Procol setelah malam. Inilah berita dari Radio 9 Bitfield. Mula-mula berita penting. Amerika Utara berjanji mahu membeli 8 buah meriam daripada Malaysia, tetapi tidak jadi. Pasukan Negeri Sembilan telah berjaya memenangi acara bela jaring di Padang Darah Parui petang semalam. Berita seterusnya. Sepenuhnya. Mana satu dah. Amerika Syarikat telah berjaya membeli 8 buah meriam daripada Malaysia yang akan digunakan untuk perhiasan di muzium di Amerika. Pada mulanya, tentera-tentera tidak mahu membeli meriam itu kerana tidak tahu macam mana mahu menggunakannya. Tetapi menurut pegawai muzium di sana, mereka boleh menggunakan meriam itu untuk ambil gambar. 24 April, satu kejadian negeri telah berlaku di sebelah hulu Kedah, bahagian hulu dekat kedai basikal sana. Satu insiden telah berlaku di mana sebuah basikal telah melanggar sebuah lori yang berhenti. Plat lori itu patah. Basikal itu pula dilaporkan dalam keadaan teruk di mana lampunya pecah dan pertebaran di atas jalan. Bertabur-taburan seperti pasir di tepi laut. Pemandu basikal itu pula dilaporkan cedera parah di mana dua helai dari perutnya putus dan buah pinggangnya telah hilang. Menurut hospital yang dihantar pada malam itu selepas kejadian tersebut, macam mana daripada ini? Nanti saya baca balik semula. Menurut hospital di mana rawatan pesakit luar dijalankan. Mana pula kertas? Hilang. Ni dia. Banyak sangat lah petang ni. Dia tulis ni tak betul ni berita ni. Menurut hospital, pemandu basikal itu berada di dalam keadaan tenat. Di mana sebelah daripada buah pinggangnya telah hilang. Pihak hospital telah pun mengadakan bedah siasat dan mencabut 8 batang kehidupannya untuk menjamin kesihatan. Dan ada satu berita baru dihantarkan kepada saya. Berita ini dikirimkan oleh siapa nama dia tak ada di sini? Tuan Bifil. 3 orang pemuda dijumpai mati terduduk di sebuah kawasan perkuburan pagi semalam. Mereka terkejut. Apa ni tulis ni tak nampak lah. Sekian sajalah berita pada malam ini. Sebab saya tak boleh nak baca lah, tak nampak lah lampu tak ada. Assalamualaikum.